Hai, selamat petang. Berkembali lagi kita hari ini mengupas isu-isu semasa. Okey, berita yang hangat diperkatakan semalam dan hari ini adalah tentang Tok Pah keluar daripada UMNO. Saya rumuskan UMNO Bergelora. Ini berikutan hari ini pengumuman oleh mantan Menteri Luar Anifah Aman dari Sabah, kalau tak silap saya MP daripada Kimanis, juga mengumumkan keluar daripada UMNO. Okey, walaupun ini masalah parti, tapi sebagai rakyat Malaysia, UMNO yang memerintah selama 61 tahun memainkan peranan penting kepada semua lapisan masyarakat dan rakyat Malaysia. Kenapa dua orang tokoh ini keluar? Ini satu soalan yang harus dipikir, dikaji dan diberi pertimbangan yang berat oleh Presiden baru UMNO, Datuk Seri Dr. Zahid Hamidi. Semalam KJ menyalahkan peletakan keahlian oleh Tok Pah ke atas tindak tanduk Datuk Seri Dr. Zahid Hamidi. Bagi saya, mungkin perkara ini berlaku kerana kerjasama UMNO dengan PAS. PAS bukanlah parti yang teruk. In fact, boleh dikatakan PAS pun satu parti yang bagus. Saya amat menghormati PAS. Tapi di zaman apabila arwah Tok Guru Nik Aziz masih ada. Sekarang selepas pemergian Tok Guru Nik Aziz, apa jadi pada PAS? Allahualam. Tapi keseluruhannya ialah seperti parti-parti yang lain. PAS sebagai satu parti politik yang menegakkan dan memperjuangkan syiar Islam. Okey, itu bab PAS. Sekarang kita cakap pasal UMNO. Presiden parti perlu betul-betul memberi berat tentang apa yang berlaku dalam dua hari ini dan mengikut analisis politik dan pendapat setengah-setengah pemimpin, lebih ramai lagi ahli UMNO akan keluar. Ini tak tahulah, ini yang saya baca di media elektronik. Tapi sesuatu bagi saya selalu tidak ada asap tanpa api. Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Zahid Hamidi mesti buat sesuatu. Jangan semata-mata kerana 18 kerusi PAS, kerjasama PAS dilakukan, kehilangan lebih daripada 18 dalam UMNO sendiri. Apa faedahnya? Kan? Seibarat angsa yang memberi telur emas disembelih. Inilah ibaratnya lebih kurang. Jadi, kenapa pemimpin-pemimpin UMNO meninggalkan? Mungkin saya rasa Datuk Seri Zahid perlu berbincang dengan semua majlis tertinggi UMNO dan juga ahli parlimen UMNO tentang apa yang mereka nak. UMNO kena berubah. Datuk Seri Zahid, UMNO kena berubah. Buka minda, jangan takut. Jangan takut semata-mata untuk survival politik. InsyaAllah, percayalah, kalau Datuk Seri mula dengar dengan pendapat orang lain,
pendapat akar umbi, UMNO boleh bangun. UMNO bukannya terus hilang, masih ada lagi 49 member of parlimen masih ada. Ialah daripada 54. Tapi jangan semata-mata 18 kerusi PAS UMNO mengabaikan pendapat pemimpin-pemimpin UMNO yang tegar, yang selama ini bersama. Jangan salahkan mereka. Dengar, setiap orang bila seseorang itu merajuk mesti ada sebab. Orang gila saja merajuk tanpa sebab. So fikirlah tentang Pakatan Malaysia, gabungan Pakatan Malaysia yang dikatakan oleh mantan Menteri Besar Johor tentang kewujudan, tidak mustahil wujud Pakatan Malaysia. Itu cerita kemudian. Itu kita tengok apabila Dato' Sri Anwar Ibrahim dah menang dan masuk parlimen dan telah diberi mandat untuk menjawat jawatan Perdana Menteri, kemudian baru kita lihat. Tapi sekarang jangan hilang yang kita ada, menunggu apa yang kita belum tentu mendapat. So saya cuma nak cadangkanlah kepada Datuk Seri Zahid, panggil semua MP bincang. PAS ibarat saudara baru dalam gabungan, tapi yang ada, yang meninggalkan itu adalah saudara sedarah sedaging lah saya katakan dalam UMNO ni, yang sama-sama berjuang. Itulah, itu bagi saya pendapat UMNO. Ya, ramai orang mengutuk dan mengatakan tentang UMNO. UMNO seperti parti politik yang lain juga adalah sebuah parti. Dan semua parti ada baik dan buruknya. Tapi yang buruk dan baik itu bukannya parti. Semua parti itu baik. Kalau kita tengok semua constitution of formation of a political party, semua bendanya baik. Manifestonya, perlembagaannya, semua baik. Tak ada yang tak baik. Semua baik. Dan kalau Datuk Seri Zahid berfikir bahawa gabungan dengan PAS, kerjasama dengan PAS adalah untuk memartabatkan Islam dengan bangsa Melayu tu, saya nak tanya satu soalan. Selama 61 tahun, tidakkah UMNO memperjuangkan benda yang sama? Memperjuangkan Islam dan memperjuangkan mempertahankan hak orang Melayu. So kenapa perlu ada satu parti lagi, satu parti yang lain yang mempunyai agenda yang sama? Tidak perlu. Berjuang, berjuang sendirian. UMNO kuat. Bagi saya UMNO masih kuat. Bukan saya nak bodek, saya bukan ahli UMNO pun. Tapi daripada 47 tahun hidup saya, saya telah banyak mendapat faedah daripada Kerajaan Barisan Nasional. In fact, bagi saya senang berurusan dengan Kerajaan Barisan Nasional. Ramai orang kata boleh buat kerja dengan memberi duit. Percayalah, satu sen pun saya tak pernah bagi. Tapi mendapat pertolongan di bawah Kerajaan Barisan Nasional dulu senang. Sekarang kalau nak minta apa-apa pun boleh dapat lah, bukan tak boleh dapat. Tapi saya personally ingat semua parti pembangkang kena kuat, kena utuh, kena bersama dan berganding bahu dalam apa-apa situasi. Kalau pembangkang mula rebah, kerajaan boleh berbuat sesuka hati. Itu yang kita tidak mahu. Rakyat Malaysia tidak mahu. Kita nak ada check and balance. Walaupun rakyat Malaysia memilih Pakatan Harapan, tetapi pada masa yang sama, rakyat Malaysia juga perlukan satu pembangkang yang kuat untuk check and balance supaya
Pakatan Kerajaan Pakatan Harapan tidak hilang arah tujuan dan kuasa tidak naik ke kepala. So, ombak yang melanda UMNO sekarang ni sementara. Setiap puting beliung yang datang melanda akan beredar. Susun semula, rapatkan syaf. Itu sajalah saya boleh beri cadangan sahaja. Terima kasih. Setakat itu saja. Sehingga kita susul kembali. Kita minum dulu. Okay, take care guys.